Saya nak tanya, boleh kau tak mandi masa waktu maghrib? Adakah dibolehkan di dalam Islam? Boleh. Nak mandi masa bila pun boleh. Jangan lemah mati. Sudahlah. Mandilah masa bila pun boleh. Tidak ada makruh. Cuma mandi maghrib takut lepas maghrib. Masa sikap orang semayang maghrib ni. Dan kita duduk mandi, orang jamin dulu mandi tanah kat telaga. Atu raya lah, berapa dia ada duduk sengih dari telaga lah. Apa? Ngangkong, kau pun tak ingat. Kita tu lah. Orang minta nombor ekor kot telaga lah, berapa dia ni. Takut mari tengok. Jadi tak semayang bel lah maghrib ni. Jadi boleh ni.